Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Video ini merupakan bahagian yang kedua dalam melukis lokus dalam dua dimensi Standard pembelajaran kali ini adalah yang pertama memerihalkan lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus So, kita nak tengok bentuk lokus yang terhasil daripada satu garis lurus yang kedua, memerihalkan lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang selari. So, yang ini, kalau situasinya adalah dua garis lurus yang selari, apakah lokus yang akan terbentuk? Dan yang terakhir adalah memerihalkan lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang bersilang. So, situasi yang ketiga ni, apabila ada dua garis lurus yang bersilang, jadi kita nak tahu di manakah bentuk Uh, lokus yang terhasil eh. baiklah kita pergi kepada lokus yang ketiga eh. lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus ialah garis lurus yang selari dengan garis lurus tersebut baik apa maksud ayat ini ok uh, syarat yang ada dekat sini adalah apabila Lokus itu dari satu garis lurus So kita ada satu garis lurus. Lokus yang terhasil adalah garis lurus yang selari. Okay. Ha, contohnya, okay, kalau gambar raja ini, garisnya adalah garis MN. Baik, lokus yang terhasil daripada garis MN ini, lokusnya adalah satu garis lurus juga yang mana ianya sentiasa selari dengan MN. Okay. Kita akan tengok contoh soalan bagaimana kita nak melukis. Baik, contoh. Apakah bentuk lokus yang terhasil apabila lokus itu sentiasa berjarak 3 unit dari garis MN? Okey, sekarang ni. Okey, syarat bagi lokus ini adalah lokus itu sentiasa berjarak 3 unit. Okey, ini adalah syarat bagi lokus yang akan kita lukis dia sentiasa berjarak 3 unit dari garis MN. Okey, kata kunci dekat sini adalah garis MN. Dari garis MN. So, garis MN ini merujuk kepada satu garis. Okey, satu garis. Okey, jadi apabila okay, satu garis lurus, lokus yang akan terhasil adalah garis selari. Okey, garis selari yang sama dengan kedudukan MN ini. Jadi, kalau tengok kepada contoh ini, okay, andaikan MN ini adalah garis selari, okay, MN ini adalah garis lurus, okay, syaratnya lokus itu dia sentiasa berjarak 3 unit. Jadi, 3 unit daripada MN, okay, andaikan satu kotak ini mewakili satu unit, jadi kita boleh kira eh daripada M ni kita naik ke atas 1 2 3. So kedudukan garisnya akan berada pada 3 unit daripada MN. Okey, kalau jarak daripada N pun sama eh kerana syaratnya adalah 3 unit. Jadi kalau kita kira 1 2 3. So dia akan berada pada 3 unit daripada N itu. Okay, jadi kita gariskan garis tersebut okay, menggunakan pembaris. Saya warnakannya dengan warna hijau. Okay, kita sambungkan sahaja garis tersebut. Okay, jadi garis yang terhasil ini merupakan lokus kepada MN. Baik, itu adalah bahagian yang atas kan? Okey, kalau daripada bawah pun sama eh. Kerana dia juga masih berjarak 3 unit. Jadi kalau kita kira ke bawah 3 unit, 1 Okey, 1 2 3. Okey, di sebelah N pun sama, dia akan jadi 1 2 3. Okey, jadi kita akan buat garis selari tersebut ok so kita akan buat garis selari tersebut ok jadi dekat sini ok garis yang berwarna hijau ini adalah lokus yang terhasil bagi garis MN ok ini kalau MN ini dia berada dalam keadaan melintang eh andai kata garis MN ini dia berada dalam keadaan menegak okey contohnya macam ni eh Okey, garis M N. Okey, garis tegak. Okey. Okey, ha, contoh ini adalah garis MN. Okey, jadi kalau lokus bagi MN, kalau garis yang tegak, maknanya garis selari tersebut dia akan berada di kiri dan dia akan berada di sebelah di sebelah kanan. Yang mana jarak dia ni, okey, kalau ikut syarat ni adalah 3 unit. So, 3 unit ke kanan dan 3 unit ke ke kiri. Okey, boleh? Ha, jadi, syarat untuk lokus yang ketiga ini adalah okay, satu garis lurus maka lokusnya adalah garis lurus yang selari. Baik, yang seterusnya, eh, lokus yang keempat. Lokus bagi titik yang berjarak tetap dari dua garis lurus ialah satu garis lurus yang selari dan melalui titik tengah bagi pasangan garis lurus tersebut. Okay, kata kunci bagi uh, lokus yang keempat ini adalah dua garis lurus. Okay, sekiranya ada dua garis lurus, so lokusnya adalah garis lurus yang berada di tengah-tengah dia kan. Eh? Okey, contoh eh. Okey, contoh garis AB, garis AB dan juga garis CD. Okey, kedua-dua garis ini merupakan garis selari. Jadi di manakah lokus bagi titik tersebut? Okey, jadi lokus itu ianya akan terhasil satu garis lurus yang berada di di tengah-tengah eh yang mana garis lurus itu juga merupakan garis selari. Okey, contoh. Apakah bentuk lokus yang terhasil apabila lokus itu sentiasa berjarak 3 unit dari garis AB dan garis CD? Okey. Syarat bagi lokus ini adalah Okey, lokus itu berjarak 3 unit. Okey, dari Okey, jadi kata kuncinya adalah garis AB dan juga garis CD. So dekat sini ada dua garis. Okey, maka lokus yang terhasil adalah garis selari juga tetapi garis selari ianya berada di berada di tengah. Okey, dia berada di tengah. Okey. Jadi tengok kepada contoh soalan ini kan pada gambar rajah ni okey kalau kita kira okey kalau kita kira dekat sini jarak antara garis AB dan CD ni adalah berapa unit 1 2 3 4 5 6 okey ada 6 unit uh, jarak eh di antara AB dan juga CD jadi lokus itu dia berada 3 unit daripada AB dan juga CD. So kalau 3 unit daripada AB dan CD maknanya lokus itu dia berada di di tengah-tengah ni kan. Ha, kerana 3 unit daripada AB dan dia juga adalah 3 unit daripada daripada CD eh. 3 unit daripada atas pun sama adalah 3 unit. Okey, jadi garis tersebut, okey, garis lokus tersebut kita akan gariskannya di pada kedudukan 3 unit. So saya guna warna hijau. Okey, jadi lokusnya adalah garis lurus ini. Okey, garis yang membahagikan uh, di antara AB dan juga CD ok boleh baik okey yang ini okey apakah lokus bentuk yang terhasil apabila lokus yang berjarak sama dari dua garis selari PQ dan MN okey sekarang ni okey uh, ada dua garis PQ dan garis MN so kita nak lukis lokus yang berada di tengah-tengah ini juga okey jadi sekiranya tiada uh, garis petak-petak macam tadi kan seperti soalan yang sebelum ni maka kita boleh juga buat garis lokus tersebut tetapi menggunakan uh, jangka lukis ok, kita akan menggunakan jangka lukis so gunakan jangka lukis baik, kita akan buat garis yang berada di tengah ni ok okay first sekali letak pada titik P Okey letak pada titik P Okey kita akan buat satu tanda di sebelah kanan Okey satu lagi tanda di sebelah kiri eh Okey kemudian kita alihkan yang tajam tu letak pula pada titik M Okey kita akan cari persilangan dia Okey, kita akan cari persilangan dia eh. Okey, so ini adalah persilangan bagi uh, P dan M. Okey, kemudian kita letak pula kepada titik Q. Okey, letak pada titik Q. Okey, buat satu tanda di sebelah kanan. Kemudian di sebelah kiri. Okey pindahkan ok pindahkan letak pula pada titik N ok cari persilangan dia ok cari persilangannya so dekat sini kita dah jumpa empat persilangan kan ok guna pembaris ok kita sambungkan sahaja ke empat-empat persilangan tersebut Okay, so kita sambungkan persidangan tersebut. Okey, maka garis lurus yang terhasil ini uh, merupakan lokus bagi PQ dan juga MN. Yang mana garis yang kita lukis ini, okay, jaraknya dia sentiasa sama di antara PQ dan juga MN. Okey, kerana kita dah buat pembahagi Uh, an, jarak eh antara kedua-dua garis tersebut. Okey. Uh, jadi sekiranya soalan itu tidak diberikan uh, grid okey uh, yang petak tu kan maka awak kena buat cara yang macam ni. Okey kalau dia dah beri garis petak tu grid tersebut kita senang untuk melukis. Okay, boleh, eh boleh. Baik. Uh, lokus yang terakhir eh. lokus yang kelima lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang bersilang ialah pembahagi dua sama sudut bagi garis-garis tersebut Okey, ciri-ciri bagi lokus yang kelima ini adalah okay, apabila ada dua garis lurus yang bersilang maka lokusnya adalah garis pembahagi dua sama sudut. Okey, contoh Apakah bentuk lokus yang terhasil apabila lokus bagi titik X yang berjarak sama dari dua garis lurus P dan Q, PQ dan PN yang bersilang di P? Okay, jadi kata kuncinya dekat sini adalah dari dari dua garis lurus PQ dan PN. Dari dua garis lurus. So, dari dua garis lurus PQ dan PN yang bersilang. Okay, jadi, maksudnya kat sini adalah lokus yang terhasilnya adalah garis pembahagi dua sama sudut. Okay. Garis bersilang. Okay, lokus dia adalah garis pembahagi dua sama sudut. Okay, contoh. Okay, kalau tengok kepada gambar raja di sebelah. Okay, kita ada dua garis eh, iaitu garis PQ dan juga garis PN. Jadi, dua garis lurus PQ dan PN ni, dia bersilang pada titik Okey dia bersilang di P. Okey apabila dia bersilang di P, maka terhasillah satu sudut dekat sini kan. Jadi di manakah kedudukan lokus dia? Lokus dia adalah garis pembahagi antara sudut ini eh garis pembahagi sama sudut ini. Okey, jadi caranya kita mesti menggunakan jangka lukis. Okey, gunakan jangka lukis Okey kita letak bahagian tajam jangka lukis ini pada P pada titik yang bersilang. Okey. Kita buat okey kita buka jangka lukis ini aa, kita, dengan satu jarak yang tertentu. Tak perlu luas sangat, tak perlu kecil sangat eh, sedang-sedang saja. Okey, lebih kurang je eh. Okey, jadi saya akan buat satu tanda yang berada di atas yang bersilang dengan garis PQ. Okey, satu lagi buat garis yang bersilang dengan PN eh, pada bukaan yang sama. Okey, kita akan jumpa dua tanda macam tu kan. Kemudian, okey, kita pindahkan jangka lukis kita ni. Okey, letak yang tajam itu pada persilangan PQ tadi. Okey, kita buat satu lagi tanda. Okey, di tengah-tengah dia. Okey, satu tanda. Kemudian, daripada PN yang bersilang tadi, okay, kita buat tanda. Okay, kita cari persilangan antara dua tu kita akan nampak persilangan tersebut eh okay, kita akan jumpa persilangan ni baik kemudian gunakan pembaris okey kita sambungkan persilangan tadi dengan titik p yang bersilang tadi okey okey ni eh. selesai so, guna warna hijau ok so kita akan dapat satu garis ini ok boleh uh, so garis yang berwarna hijau ini merupakan lokus bagi PQ dan juga PN eh, yang mana garis yang berwarna hijau ini merupakan garis pembahagi dua sama dua sama sudut. Okey, kesimpulan yang boleh dibuat Okay, kita dah belajar lima jenis lokus. Iaitu yang pertama apabila lokus itu berjarak dari satu titik tetap. So, kata kuncinya adalah satu titik tetap. Maka lokus yang terhasil adalah berbentuk bulatan. Okay, yang kedua apabila lokus yang berjarak sama dari dua titik tetap So ada dua titik tetap Contohnya titik kiri dan juga titik yang berada di kanan Maka lokus yang terhasil adalah Garis pembahagi dua sama serenjang okay, Yang ketiga Lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus okay, Kata kuncinya adalah satu garis lurus Okay, maka lokusnya adalah sepasang garis lurus selari. Okay, contohnya dalam gambar ni kan. Okay, kalau kita ada satu garis lurus, maka lokusnya adalah garis lurus yang selari yang berada di atas dan juga yang berada di di bawah. Eh. Okay, yang keempat, okay, lokus yang mana dua garis lurus yang selari. Okay, ada dua garis lurus yang selari, maka lokus yang terhasil adalah garis lurus yang berada di tengah. Okay, yang berwarna pink ni kan. Ok, dan yang terakhir adalah lokus yang mana dua garis lurus yang bersilang. Ok, ada dua garis lurus yang bersilang. Maka lokus yang terbentuk adalah garis pembahagi dua sama sudut. Ok, yang mana garis ini dia akan membahagikan sudut bagi dua garis tersebut. Baik, ok jadi itu sahaja uh, penerangan cikgu untuk video kali ini. Okay, uh, sila semak telegram rujuk latihan yang cikgu sediakan seperti biasa jika ada persoalan boleh PM cikgu dan uh, serahkan tugasan tersebut kepada saya untuk cikgu semak eh okey sekian saja assalamualaikum dan terima kasih